Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachau. Sagutra sagutra galai nandre vanakam. Malam ni sesudara saya sebenarnya terpaksa berada di Hulu Langat tapi saya ambil masa sekejap. Kita punya yang amat bomat menteri besar dah sampai, YB Akmal dah ada, Datuk Zaidi dah ada insya-Allah lepas ni mereka akan sambung. Sesudara Pilihan raya yang akan kita hadapi pada 12 hari bulan Ogos ini bukan nak tukar kerajaan pusat. Ini satu benda yang dimainkan oleh kawan-kawan di sebelah sana. Tak ada kena-mengena langsung dengan nak menukar kerajaan pusat. Kita nak tentukan siapa yang akan terus kekal memerintah di negeri Selangor, siapa yang akan memerintah di negeri Sembilan, di negeri Kedah, di Pulau Pinang, di Kelantan dan Terengganu. Enam buah negeri ini saja. Tetapi tuan-tuan, untuk tuan-tuan membuat keputusan, saya nak pesan satu benda. Kalau kita hari ini dah tahu selepas pilihan raya, kerajaan yang akan berada di pengkat pusat ialah kerajaan perpaduan. Apa kejadahnya tuan-tuan kita nak tukar kerajaan hari ini? Kita nak kelantankan selangor yang dah cukup molek, cukup cantik di bawah pemerintahan Datuk Seri Amiruddin ni tuan-tuan. Tak ada sebab. Hari ini saudara saya nak beritahu tuan-tuan. Kita kena bersyukur kepada Allah SWT kerana kerana kita hari ini tuan-tuan mempunyai kerajaan perpaduan sebagai pemerintah negara ini. Dengan adanya gabungan di antara 19 parti politik Inilah satu parti yang cukup stabil sesudah. Cukup stabil. Kenapa saya kata cukup stabil? Kerana hari ini sesudah kalau misalnya kita tak sempat nak buat apa yang dipanggil sebagai akta anti lompat parti. Sebaik saja BN memenangi 30 kerusi. Ada 10 orang wakil rakyat daripada BN telah dipengaruhi oleh bekas ahli kita Ishamudin Tun Hussein untuk memberikan sokongan kepada manusia bernama Muhyiddin Yassin. Saya nak beritahu sesaudara. Kalau misalnya tidak ada akta anti lompat parti, tidak ada aku janji yang telah ditandatangani oleh pihak-pihak calon Barisan Nasional ini, sesaudara, hari ini yang akan jadi Perdana Menteri ialah Muhyiddin Yassin. Tapi nasib baik tuan-tuan, kita beritahu dengan 10 orang ni, kamu sedar tak bahawa kamu dah tanda tangan aku janji dan sekiranya kamu memberikan aku janji kepada orang lain, kerusi kamu tu secara automatik kosong dan kamu kena berhadapan dengan pilihan raya semula. Kelang kabut sesedara semua orang ni dan mereka akhirnya tuan-tuan menarik balik SD yang diberikan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Persoalannya, kalaulah dia berjaya bentuk dan belum ada akta anti lompat parti yang membolehkan individu-individu ahli-ahli parlimen kita dicuri dengan menggunakan scheme of things Muhyiddin Yassin. Tuan-tuan, hari ini kerajaan yang berjaya dibentuk oleh Muhyiddin ialah sebanyak 115 orang saja. Dan kerajaan ini sesedara hampir majoriti dia adalah kaum Melayu bumi putra saja dan tidak langsung mengambil kira masyarakat Malaysia yang berbilang kaum dan majmuk ini tuan-tuan. Saya nak beritahu saudara, saudara. Apa akan jadi pada negara ni? Tuan-tuan, bila Muhyiddin bentuk kerajaan melalui pintu belakang langkah syaratan Kerajaan dia dapat mandat 114 orang. Stabil tak stabil kerajaan ni? Tak stabil. Akhirnya dia terpaksa berundur diri. Betul tak? Bila dia digantikan oleh Ismail Sabri. Kenapa Ismail Sabri dipilih oleh Muhyiddin untuk menggantikan dia? Pertama, dia kena tanda tangan 17 perjanjian. 17 perkara. Dan kedua, kerana Ismail Sabri diyakini dapat menjaga kepentingan mereka. Mereka cukup takut. Semua sekali kes-kes Jana Wibawa dan sebagainya dibuka. Eh, dibuka oleh orang lain. Seperti Dato' Sianah Ibrahim. Buka hari ini tentang kes Jana Wibawa. Buka tentang eh, apa yang berlaku. Mereka mendapat dana daripada eh, proses menaikkan cabutan special, draw special draw daripada 8 kali ke 22 kali. Eh, mereka dapat duit judi untuk pilihan raya. Tuan-tuan, yang ini mereka takut tuan-tuan. Itu sebabnya Muhyiddin dengan rela hati memberikan kursi kepada Ismail Sabri. Tuan-tuan, kalaulah keadaan di zaman Muhyiddin dan Ismail Sabri, 114 itu tuan-tuan tidak stabil. Bagaimana tuan-tuan, sesedara, keadaan nak stabil lepas pilihan raya, kita hanya ada sebuah kerajaan yang ada majoriti 115 kerusi. Takkan stabil. Bila tak stabil, sesedara, apa akan jadi? Pelabur tidak akan berani letak duit di dalam negara ini. Betul tak betul? Kerana mereka tahu tuan-tuan. Letak duit di Malaysia ini sama macam letak duit di dalam sebuah syarikat yang bakal bankrap. Letak duit di dalam sebuah syarikat yang CEO-nya boleh ditukar bila-bila masa. Keadaan ekonomi syarikat tidak stabil. Pemimpin-pemimpin, management, top management syarikat. Bila-bila boleh berubah itu sebabnya saudara saya beritahu tuan-tuan kita harus bersyukur kepada Allah SWT kerana mereka tak diberikan kuasa. Kerana kalau mereka diberikan kuasa saudara, saya yakin foreign direct investment yang hari ini berjaya dibawa masuk oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak akan masuk ke dalam negara ini. Betul tak betul? Kalau foreign direct investment Pelaburan langsung asing tak masuk dalam negara ini, Macam mana kita nak pulihkan kedudukan ringgit Malaysia? Macam mana kita nak pulihkan bursa saham Kuala Lumpur? Macam mana kita nak pulihkan sesedara peluang-peluang perniagaan bagi eh, sektor ekonomi apa ni SME ataupun small and medium industries? Sesedara, macam mana kita nak kembalikan kegemilangan Malaysia sebagai sebuah negara eh, yang dipanggil sebagai the Tiger of Asia? Hari ini kita jadi pussycat silap-silap tuan-tuan. Sesudara, hari ini mereka mainkan lagi. Mereka kata, kalau kalah enam buah negeri ini, sesudara, maka kita akan ada sebuah kerajaan baru bulan 8. Paling lambat bulan 11. Malah ada yang kata kita sanggup bubarkan PAS kalau misalnya Anwar masih menjadi Perdana Menteri pada bulan 8. Saya nak tengok tuan-tuan percaya cakap saya bulan 8 ke bulan 9 ke bulan 11 ke datuk sri anwar tetap jadi perdana menteri dan mereka takkan bubarkan parti mereka sebab apa saya kata datuk sri anwar akan jadi perdana menteri terus sehingga pilihan raya umum yang ke-16 sebab kita dah tutup rapi tuan-tuan Sesedara, yang cakap nak ambil alih kerajaan ini berapa kursi dia ada dia hanya ada 74 kursi. Dato' Sri Anwar hari ini jadi Perdana Menteri, berapa orang yang angkat dia? 148. Dah terbukti ke belum? Sudah. Bila mana Haji Hadi duk kata tak cukup jumlah, kita dah cukup jumlah, dah cukup jumlah. Dato' Sri Anwar selepas angkat sumpah, dia pun cakap, mari kita adakan undi percaya. Kalau betul, pas, bersatu ada cukup jumlah. Kita nak tengok, boleh tak mereka nafikan hak Dato' Sri Anwar sebagai Perdana Menteri? Maka dibuat undi percaya tuan-tuan. Bila dibuat undi percaya, kita bagi peluang untuk Perikatan Nasional membuktikan mereka cukup jumlah itu. Betul tak betul? Ada dia menang? Mereka kalah. Dato' Sri Anwar mendapat 148 kerusi. 2 per 3 majoriti. Maknanya yang menentang Dato' Sri Anwar ni tuan-tuan hanya 1 per 3. Hanya 74 orang. Di mana datang logiknya mereka kata mereka boleh tukar kerajaan pertama saudara mereka ada 74 hari ini yang mereka duk harap sangat kalau kalah ni nauzubillah min zalik kita tahu kita mempunyai keyakinan busuk-busuk pun tiga wajib kita menang Selangor Negeri Sembilan dan Pulau Pinang setuju kalau ada rezeki Allah Taala bagi tuan-tuan insya-Allah saudara Kelantan mungkin susah sikit tapi tidak ada yang mustahil. Betul? Kedah hari ini dengan perangai sanusi tidak mustahil juga kita boleh rampas kedah. Betul tak betul? betul. Begitu juga dengan negeri Tengganu. Bila kita eh, londihkan, kita eh, dedahkan bagaimana tanah-tanah di negeri Tengganu dijual oleh menteri besar PAS daripada zaman Haji Hadi sehinggalah zaman Samsuri diberikan kepada kroni-kroni PAS termasuk anak bini dia tuan-tuan. Saya yakin tuan-tuan tak ada apa yang mustahil kita boleh dapat ke semua sekali enam enam insya Allah saudara. Tetapi saudara katalah worst case scenario mereka berjaya lah membuat kita tewas tak tewas ah ha? empat tak dapat separuh kita tewas katalah empat dua mereka yakin mereka boleh tolak kepimpinan AMNO. Saya nak beritahu saudara hari ini AMNO already decided apa jadi pun kita tak nak budaya rasuah yang diamalkan oleh Perikatan Nasional dalam pilihan raya yang lepas menjadi budaya yang ditularkan ketika pemilihan AMNO untuk memilih jawatan presiden dan timbalan. Maka 95% lebih perwakilan Perhimpunan Agung AMNO memutuskan bahawa kita nak kekalkan presiden dan timbalan. Kita tak nak bila berlaku jawatan presiden dan timbalan dipertandingkan. Maka apa yang Perikatan Nasional ada tuan-tuan dengan duit yang dia sakau, dengan jana wibawa, dengan duit judi ni tuan-tuan. Dia akan pam kepada calon-calon pengkhianat dalam UMNO. Yang ini yang kita takut. Itu sebab lebih 140 ketua bahagian mencadangkan supaya jawatan presiden dan timbalan tidak dipertandingkan. Ini maknanya tuan-tuan dah ditutup rapi. Presiden timbalan mereka tak boleh kacau. Mereka cuba lagi. Mereka cuba tawan jawatan naib, naib presiden. Dua, kita menang. Satu, dah terlepas kat dia. Tak apalah. Sesedara, mereka cuba tawan MKT. Alhamdulillah. Satu, dua je yang dapat kat belah dia. Tetapi Alhamdulillah hari ini, daripada presiden timbalan, naib presiden, termasuk dengan MKT, kita bersatu hati. No matter what happened during this six pilihan raya negeri, tuan-tuan kita tetap bersolidariti bersama Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi sebagai presiden AMNO. Dia punya kedudukan tidak boleh diancam. Bila kedudukan dia tidak boleh diancam tuan-tuan. Hasrat PAS bersatu untuk melihat perubahan pucuk pimpinan AMNO tidak akan berlaku. Sebab apa dia nak ubah pucuk pimpinan AMNO? Kerana ada satu benda kuasa yang ada yang boleh menukar kerajaan iaitu kuasa yang ada pada Presiden AMNO atau pemangku Presiden AMNO sebagai pemangku atau Presiden AMNO beliau adalah pengurusi Barisan Nasional dan setiap wakil rakyat Barisan Nasional sudah memberikan aku janji untuk memberikan kuasa kepada pengerusi pengurusi Barisan Nasional untuk memutuskan dengan parti mana dia nak bentuk kerajaan dan siapa yang nak dipilih sebagai ketua kerajaan Iaitu Perdana Menteri Maknanya saudara Nak tukar eh, presiden timbalan gagal Naik presiden gagal Nak tukar MKT gagal Kalaupun kita kalah teruk pilihan raya kali ini saudara Saya nak beritahu tuan-tuan kita ahli majlis kerja tertinggi AMNO sudah bersolidariti. Kita tahu ini bukan satu tugas yang susah. Kita lawan Pakatan Harapan sekian lama. Betul tak betul? Dan kita yakin memang ada sedikit halangan untuk yakinkan kesemua ahli AMNO untuk menerima Pakatan baru ini. Itu sebabnya saudara kita yakin walaupun sukar untuk enam buah negeri ini kita tawar semua. Tetapi percayalah saudara kita masih ada empat tahun setengah untuk yakinkan rakyat bahawa tidak ada masalah bila BN bekerjasama dengan PH, kita boleh perintah negara ini dengan sangat baik. Betul tak betul? Kedudukan Islam, hak istimewa orang Melayu, kedudukan bahasa Melayu, kedudukan raja-raja Melayu tetap akan dijaga seperti mana yang telah diikrarkan sendiri oleh YB Anthony Luke iaitu Sesuai agung DAP Sesuai Dan selagi UMNO ada di dalam itu kita akan pastikan tuan-tuan, peluang mereka untuk mengganggu gugat kerajaan perpaduan ini tidak akan tercapai tuan-tuan. Itu sebab bagi mereka yang hari ini masih bermimpi nak tukar kerajaan, nak tukar kerajaan. Saya nak beritahu satu je, kalau 30 wakil rakyat ini daripada AMNO, dia tak boleh tawan tuan-tuan. Saudara, macam mana dia nak bentuk kerajaan dengan 74 yang dia ada? Kalaupun dia dapat 30 solid, dia masih lagi ada hanya 104 kerusi. 104 kerusi, tuan-tuan. Saudara-saudara, kalau campur GRS daripada Sabah sekalipun, baru 110 kerusi. Masih tak boleh bentuk kerajaan. Kalau dia dapat pujuk, katalah muda satu, tarik, sokong dia. Masih 111. Boleh tak bentuk kerajaan? Tak boleh. Dia perlukan kawan-kawan kita yang pernah ditipu dulu kononnya BN nak bersama dengan Perikatan Nasional. Maka sesedara Abang Jo pada ketika itu ingat benda ni betul, maka dia mula mengumumkan dia nak bersama. Tetapi alhamdulillah hari ini Abang Jo solid bersama Dato Sri Anwar Ibrahim. Betul tak betul? betul. Selain daripada tu tuan-tuan, bila mana Abang Jo pada peringkat awal ditipu oleh Hishamuddin Tun Hussein? Pada ketika itu sesudara saya nak beritahu. Pada ketika itu ada 8 wakil rakyat daripada kawan-kawan Dayak kita telah mengambil keputusan kalau mereka teruskan bersama dengan Perikatan Nasional yang 8 orang Dayak ini tidak akan bersama. Maknanya GPS pun boleh berpecah kalau misalnya GPS bersama dengan Perikatan Nasional. Itu sebabnya saya nak beritahu dengan rakyat Malaysia peluang untuk Perikatan Nasional untuk mengubah Perdana Menteri sudah tertutup rapi. No way, tuan-tuan. No way. Dan Datuk Sri Anwar akan kekal sebagai Perdana Menteri, saudara. Sekiranya diizinkan oleh Allah SWT. Eh, bahawa hayat dia tu, insyaAllah, sampai ke pilihan raya umum ke-16. Itu sebab, saudara. Dengan kedudukan sebegini kita mempunyai sebuah kerajaan yang kuat untuk bawa masuk foreign direct investment. Kita mempunyai Dato' Sri Anwar yang mempunyai pengalaman dan mempunyai networking sesedara yang cukup hebat di peringkat antarabangsa. Kalau ada satu-satunya manusia di Malaysia ini yang boleh bawa pelabur masuk, yang boleh memulih, memulihkan hubungan diplomatik kita dengan negara-negara jiran, Bukan macam Mahathir. Dia cari gaduh dengan India. Dia cari gaduh dengan dengan European Union. Dia cari gabut gaduh dengan dengan rakan-rakan di apa ni China. Habis rosak tuan-tuan. Jadi sesudah hari ini bagi memastikan tuan-tuan kerajaan ini terus dilihat stabil. Rakyat negeri Selangor kena pastikan pada tanggal 12 hari bulan Ogos ini kita bulatkan tekad, kita kuatkan semangat. Jangan ada was-was. Tak kira lah kita Melayu ke India ke Cina ke Kadazan ke Dusun ke Sabah ke Sarawak ke orang orang apa sekalipun kita rakyat Malaysia. Betul. Kita pastikan kalau yang bertanding itu barisan nasional, kita undi barisan nasional. Kalau di sini yang bertanding itu atas tiket Pakatan Harapan, saudara David Chong, sahabat lama saya ni tuan-tuan. Maka kita pastikan kita undi Pakatan Harapan. Boleh! Boleh! Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang YB Rafizi. Terima kasih.